Eh? Oh. The second berat belum timbang ya nanti kat dalam nursery kita. Nanti kita timbang kita beritahu ya. So Cik nak ni nak azan. Boleh. Ambil yang sana dulu. Okey, titik first one. First one. Okay. Sebab dia small size kan, so very easy to get. Hello. Allah sayang, sayang.